Bla. ¡No! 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 Okay guys, welcome back. So, kita akan sambung kita punya Little Nightmares Episode 2. Cik, wah, episode 2 lah, tak adalah. Sambungan lah daripada story yang last aku main tu. Dan kita akan sambung. Okay, last kita ada berhenti dekat sini. Seingat aku, right. Sekejap, bagi aku familiarize the punya control. Sebab aku dah main game ni sekejap aja, tak ingat lah. Sibuk kerja kan. Alright, so ini tunduk and alright, op. Oh. Guys. Warm up, relax ah. Relax ah, warm up. Alright. Oh. Ah, mate kau. Ada lagi. Pong. Next. Okay. Oh, belakang. Belakang. Oh, okay. Selamat. So, aku kena cari member aku lagi seorang tu. Dan aku tak tahu dia kena kidnap. So, mungkin aku ada rescue mission. Oi. Oh. No. Belakang pintu ni. Belakang local. Pam. Yeah. Lagi. Yep. Let's go. Wow. Hui. Banyak sah booby trap. Gila lah. Oh, tu kawan kita tu. Eh, kau nak buat apa dengan dia? Ah, mate kau. Hop. Jom. Hui. Selamat. Actually kita okay, kita nak turunkan dia tapi aku tak pasti sama ada macam mana kita nak turun ke. Kita pakai hammer ni pecahkan. Oh, alright, so slow. Okay. Hey. Asyik baik so dia tak landing kepala tadi. Okay, jom. Let's go. Jom. Kita keluar dari sini. Tolong. Dah pergi. Gerak lah. Oh, sudah. Kayu macam tak stable je. Okay, mungkin kita nak tarik binatang ni. Oh, salah. Op. Okay, tembus ke bawah. Jahanam kita. Woi. Jangan bising boleh tak? 12 seconds later. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, relax. Mana pula nak dapat kunci? Kawan.
cakap. Alright. Sabar. Lari mana? Okeylah. Sikit jam. Alright. Let. Relax. Ada pipe. Sekejap. Oh. Dia distract. Up. Ah! Alright, let's go, my friend. Let's go. Sekejap. Mungkin kita main game sliding kot. Oh, tak lepas. No, kita tak lepas. Okay. Macam mana kita nak? Oi. Cepat, tolong. Right. Let's go. Boleh progress, kita dapat progress. Oh. Jap. Tadi ada pipe tadi tu. Mana pipe tadi tu? Kita ambil dulu pipe tu dulu. Slow. Dia tak dengar tu. Lah. Bro, you okay ke? Okay, jom. Jom. Marah. Balas dendam mungkin lah. Tadi dia dah kena colit kan. Oh, okay. Sekejap. Alright. Let's go. Ay, cepat. Tak boleh. Alright. Let's go. Cepat, kawan. Cepat. Kawan. Yeah, let's go. Dia ni lagi. Woi. Okay. So kita kena pergi dekat pintu sana. Tapi aku tak ada idea macam mana kita boleh nak lepas sebab dia tengah main piano kat bawah tu. Tak nampak. So aku tahu dah boleh baca. So kita tak boleh buat apa-apa semasa dia tengah menulis. Alright. Relax. Chill. Okay. Steady. Oi. Oh. Steady.
Steady. Cepat wey, aku tak boleh tahan lama ni. Lagi kau nak tengok bawah buat apa? Oh. Relax. Oh, relax, relax. Oh. Ui. Au, aku kena ambil bangku tu. Pala otak dia. Relax guys, relax. Tulis. Tolaklah benda ni. Hei, engkau tak boleh tolak. Oh, relax. Hop. Tulis dulu. Yep, let's go. Let's go. Oh, relax. Sabar. Right, let's go. Aduh. Blah. No. Lari bengok. No. Lari. Gila kau. Lancut. Oh, semua dalam. Relax. Berapa panjang soleh dia boleh pergi? I think the coast is clear. Let's go. Bro, tempat apa ni? Kenapa macam kena gempa bumi je? Okay. Let's go. Oi, stable ke tak stable ni? Right, so tak apa. Redo je. Ada pakaian tapi orang dia tak ada. Kita okey. Sekejap. Mungkin kita kena tarik benda ni atau mungkin tolak. Cepat kawan. Alright. Ni paling habis. Okey. So hop. Okey. Slow. Mana pula?
pula? Mana pula nak lalu lintas atas tu? Wait. Pula. Oh, okay. Alright. Okay. Alright. Ngamlah tu. Let's go. Let's bradabo. Yeah. Apa kita boleh buat kat sini? Okay, what? Hey, ini bukan yang macam part 1 tu punya ke? Oh, okay. Ni semua kedai tak ada orang. Oh, loncat sini. Right. Mana orang-orang kampung eh? Sunyi je. Okay. Jap. Adalah ni. Oh, okay. Kan? Betul lah aku cakap. Right, let's go. Let's go. Ya. Ya. Let's go. Ya. Ni lagi. Terung ni Tak. Oh, terkejut aku. Ada orang tidur kat sini. Let's go. Kita ke school balik. Baru je keluar daripada school. School ke? Hospital? Okay. Cepat, tolong. Oh, ui. Wait, what? Dia ingat aku Spider-Man. Aku cuba. Alright. Let's go. Let. Siap. Alright. Let's go. Bro, ni tempat apa ni, Shoot? Oh. Oh, selamat. Oh, selamat. Hui. Apa ni? Oh. Oh, okay. So kita bawa benda ni. Alright, kita so kita mungkin pasang dekat sini. Ya, betul. Okay, so slow. Kita tak tahu tinggi ke rendah ke. Ada apa kat bawah tu?
Alah. Hop. Hop. Oh, tu. Cepat. Eh, cepat, Dan. Selamat, Syut. Cepatlah sikit jalan, nah. Laju sikit. Hege-hege kau ni. Oi, nah gelap. Use B. Apa yang kau buat? Astaga. Gelap gila. Jom. Aku tak tahu nak pergi mana ni. Reda je. Ada vending machine. Yo, let's go. Boleh minum ke ni? Cuba minum. Yay! Ni kau minum. Ni campak. Apa nak kau ni? Jom, cepat. Cang. Cepatlah. Hui. Bukan. Ni mana, Syul? Let's go. Sini pun tak ada. Nak pergi mana ni? Tolonglah. Apa kau tengok aje? Atau ada bangku yang aku kena. Okay, I got it. Yep. Apalah. Pak. Oh. Dia memanggil. Ai. Bangun. Ni pintu apa ke? Sampai sekarang aku tak faham. Oh. Apa motif pintu ni? Pintu. TV ni dengan pintu tadi tu. Aku pun tak faham. Apa yang dia nak? Dengan orang tak ada kepala kaki. Orang ni. Alright, let's go. Jom cepat. Aku tak tahu aku nak panggil apa engkau eh. Warna kuning, baju kuning, baju hujan. Hujan. Panggil hujan lah. Boleh tak panggil hujan? Okay, so kita ada keypad dekat sini. And then mungkin
Hai. Okay, kita kena buka pintu ni. Tapi aku tak ada. So kita nak kena cari macam power socket ke apa benda, power supply tadi tu, untuk buka benda. Tapi aku situ pakai satu, ini pakai dua. Nak cepat, cepat. Tak nak tolong macam mana. Hop. Aduh, nak pergi manalah ni. Oi. Buat apa ambil tu? Letaklah balik. Orang punya tu. Oi. Tak payah. Sini. Sini, eh sini. Tak tak payah sini. Ni ikut kau lah. Oh, try. Yo. Itu macam bentuk tapak ya. Alright. So ini ini bentuk apa pula ni? Okay. Tengok, ni benda apa? Sekejap. Boleh bawa ke teddy bear ni? Weh, boleh. Jom, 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 jom. Ni ada apa ni? Tentang dalam dalam one of these toys ada kunci ke apa kan? Ada apa? Tak ada apa-apa, duk. Ini? Tengok ni. Beta aku rasa bawa semualah. Sebab kau nak scan kan semua. Minum ambil satu-satu. Gila nak siap. Apa nak ambil ni? Bawa je. Kau ni pun letaklah benda tu kat bawah. Orang tahulah ada kapak kat situ. Alright. Okay. Oh ni, ada kunci. Right. Let's go. Let's go. Macam mana kita nak? Okay. Para otak shoot. Macam mana nak pecahkan benda tu? Jom, jom. Okay, okay, okay. Alright. So kita akan letak teddy bear ni di dalam sini. Yep. Yep, buddy. Eh, hey, kau jap. Okay, okay. Tak payahlah kau masuk dalam. Ui. Okay. Let's go. Ada apa sebenarnya benda ni? Ada apa? Tak ada apa-apa pun. Let's go. Oh.
Ni semua mannequin ke macam mana? Mannequin kan? Takkanlah orang betul shot. Buka pintu, jom cepat. Apalah. So tolong buka pintu pun tak boleh. Oh ni boleh, ni boleh. Cepat cepat cepat. Let's go. Oh no no. No no, what the hell man is that? Oi. Oi. Whoa, woi. Woo, woo. You miss me. Oi. Woo. Oi. Woi. 5 minutes later. Woi. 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 Ready? Ra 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 ra. Woo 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 woo. Ready? No ra ra ra. Naik atas, naik atas, naik atas tu. Dia tak boleh ikut, dia tak boleh kejar, dia tak boleh kejar, dia tak boleh kejar. Dia kejar! Masuk! Tolak, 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 tolak. Yo! Dia kejar, siut. What? No. No way. Oi. Ah! Good. Hey, you miss me. Sight. Op. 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 Kau dah lagi. Oh, tu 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 tu. Ni. Aduh, macam mana nak lari ya? Bro. Hop. Ah. Sini kau. Hop. Ah, mampus kau. Mampus sini kau. Sini, sini kau. Lawan ni. Ni kau. Sini, sini kau. Sini kau. Ambil kau. Ha. Ha. Right, so kita akan guna. Tak boleh juga. Jap. Tak boleh. So kita nak keluar daripada sini ikut jalan mana? Bukan atau kita pakai hammer ni untuk pecahkan pintu tadi tu? Try. Never try, never know. Oh. Aku memang pandai lah. Campak lu. Yep. Weh. Weh, kau buat apa? Hei. Benda kau buat tu. Dah jom. Alright. Okay.
Oh, okay. Teamwork, teamwork. Let's go. Kau panjat, kau lah masuk. Masuklah kau sana. Oh, enak. Semua aku nak buat je. Bulikah itu macam? Alright. Hello? Ni patung ni. Kejut aku. Oh no, ni patung bergerak ni, cut. No. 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 Okay. What? Okay, so dia hanya bergerak masa lampu terpadam. Dia tak berani gila kalau ada lampu bernyala. Okay, make sense. Aku akan lari sebelah sini dan aku akan slide bawah dia. Oh, alright. Oh, okay. Kakaklah kena pakai flashlight. Hello there. Cepat, cepat. Sini, sini. No, no. Bad boy. No, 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 no. Oh, wow. Bahaya lagi. Gelap, siut. Oh, oh, no. No. Ini pun bergerak juga ni. No. Oh, sudah nak lalu situ pula. Steady, steady. No. No, jangan macam-macam. Op. Okey, tak bergerak tak apa. Dia tak bergerak tak apa, jangan ada bergeraknya. Masak nak. Jangan tiba-tiba bergerak. Oh. No. No, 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 no. No, no. Macam mana aku nak? No time to waste. Lantak dia. Yup. No. Yup. Stay. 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 No. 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 Stay. No, stay. No, stay, stay. No, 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 no. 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 Kuat, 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 kuat. No. Let's go, let's go, let's go. Lah, kau ni pun. Kelak saya shoot tadi. Gilalah. Alright. Dekat mana pula ni? Boleh mak? Tak boleh masuk sini. Oi. Wow. Wow. No. No. Bad, bad can. Oh, no. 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 Wow. Lupa nak pakai flashlight. Lupa aku nak pakai flashlight. That is the purpose of flashlight sebenarnya. You orang tak tahu.
diorang. Wow, no. Nah. Let's go. No. Bob, let's go. No. Yang ini boleh crawl, shoot. No. Aku dah suruh lo buat diri. Apa masalah orang kau? Ah. Cepat. No. Let's go. What? Aduh. Very clutch. Okay. Alright. Let's go. Pakai ni. Aku dah tahu sangat dah. Pakai sabun ni. Ah, campak. Let's go. Oh, no. Jangan macam-macam. Like, seriously? Kita kena pakai wheelchair ni nak tolak dia. Macam mana? Wait. Ini pintu ke mana ni? Boleh keluar ke? Ini pintu tadi. Iya ke? Mana ni? Apa yang kita boleh dapat kat sini? Apa yang ada kat sini? Apa yang kita boleh buat kat sini? Oi, no. Kau buka lampu kan, dia ada yang hidup ni kan. Wait a minute. Wait a minute. Let's explore. Oh, mak kau. No. Stay. No, stay. Hey, buka. Selamat kau. Alright. Okay. Alright. Bro, my IQ, bro. Alright. Okay, apa benda pula? Nice. Stay. No. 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 Oh, kita dah sampai sini. Alright, let's go. Kita loncat dulu.
Oh, mak kau. Let's go. Okay. Nah, macam mana? Kau nak pergi sana? Macam mana, macam mana, macam mana, macam mana, macam mana? Right. Okay. Oh, okay, okay. Campak. Oh tak, bukan. Bukan. Alright. Yup, let's go. Nice, nice. Cepat weh, sebelum lampu terbuka. Dia tutup. Let's go. Ambil balik, ambil balik, ambil balik. Light, let's go. Let's go. Push. Mengah siut main game ni. Alright, ambil kau satu, aku satu. Jom. Okay, let's go. Kau pasang satu, aku pasang satu. Let's go. Let's go home. Nothing threat. Oh no. Apa pula lah ni? Jom. Jom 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 jom. Ah, tangan ni. No. No. Ah, bos kau. Ah. Sini kau. Sabar, sabar, sabar. Relax, relax. Tan. Oh, elak ni kan. Ah. Ah. No. Nah. Ah! Miss. Me. Perfect. Ah. Nope. Dah tak kena pula lah hai. Woo-wee. So close, so close. Ha, ah, mate kau tak kena depan, kena belakang. Ha, ah, kena lagi. Ha. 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 Nice. Ha? Ada lagi. Cepat, cepat, cepat. Hujan, cepat hujan. Fatality. Hello? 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 What the hell, man? Wait, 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 wait.
Tak berkantoi ke tak berkantoi? Apa benda sejauh ni? Oh. No, no. Oh. Let's go. Let's go. No, what? Peduli hujan. Pedulikan dia. Peduli. No. No. Oh, kita kena ambil toy kat situ. Macam mana nak ambil toy? Dahlah jauh sana. Tepi. Relax. So slow. Relax. Relax. Chill. Ini apa? Doktor ke apa? Okay. Relax. Okay, relax. Once dia pergi ke satu katil tu, aku terus kena ambil natang ni. Up. Woi, kau selamba je. Tak payahlah kau ikut aku. Kau ikut aku buat apa? Bro, dia cium benda tu. Okay. Hai, kau boleh tak dah? Right. Tak apa. Dia tengah sibuk tu. Dia tengah sibuk tu. Okay. No. Oh. Wei. Ada orang, tak ada siapa-siapa masuk sini. Relax. Keluar balik. Kau. Okay. Kau berebut so nak keluar. Sabar. Sana. Yap. Keluar cepat. Sebelum datang balik, baik cepat. Hui. Wait, what? Relax. Jangan buat bising. So slow. Mak, aku dah cakap jangan bising. Oh, nah, kunci lagi. Mana aku nak cari kunci? Sini ada apa? Oh lah. Pintu sebelah.
Bodoh. Terbaiklah. Teamwork lah, geng. Bukalah pintu ni. Buka pintu ni. Oh, sudah. Nah, tu kunci dia tu. So, macam mana aku nak pergi ke sana, ya? Jangan ada yang bangun, sudah. Wow, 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 wow. Okay. Macam mana nak? Oh, okay, aku faham. So ni kita akan loncat sini. Yap, let's go. Yap, let's go. Kita ada progress. How about no. New? No. Yup. Let's go. Up. Let's go. Ah. Yup. Let's go. Tak susah pun. Senang je sebenarnya. Okay, kawan. Tarik. Banyak lagi bangkai. Aku dah nampak dah pintu dia. Kita akan loncat di sini. Betul tak? Ya, dia ni pandailah. Sepatutnya dia yang pergi dulu. Manakah dia lagi pandai? Hop. Yap. Oh, nyari sud. Oi, jatuh, yang jatuh. Alright. No way, what? Macam mana dia boleh lekat dekat lantai? I mean, dekat ceiling. Patut aku yang dekat ceiling kan? Macam mana dia boleh lekat? Mana aku tak tahu. Lagi ambil gergaji. Berapa ambil gergaji? Rajim. Alamak. Alamak. Janganlah kau tolak aku. Kau lagi nak tolak. Dengki, shoot. Jom, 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 jom. Cepat. Pau, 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 pau. Ya, yeah, let's go. Benda pula ni. Aduh. Pas satu-satu. Alright, so aku akan
Aku akan mungkin aku akan menyangkutkan diri. Yes. Oh, benda ni pun dah mati. No. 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 Right, let's go. Let's go. Jom. Lari. Cepat. Cepat. Oh, tu. Mana ada time shoot? Cepat. Cepat ngong. Cepatlah naik atas. Ha, cepat. Cepat. La ilaha illallah. Cepat. Wow, cepat. Jangan kau higit-higit. Jangan kau higit-higit. Cepatlah, doi. Lari sini. Jump. Let's go. No. Oh. No. Let's go. No. Lari, cabut. No. Hey. Oh, siap. Cepat, wey. Stop. Eh, penganjing. Bolehlah, join sekali. Right. Okay. Jom. Let's go. Okay lah guys. So well, setakat sini sajalah aku akan stopkan game ni. So aku harap korang boleh stay tuned for the next episode. So Mazai signing off. Peace. Bye.